Malaysia dapat manfaat daripada perang dagang Amerika Syarikat dan China apabila banyak negara mula mencari sumber lain yang lebih murah bagi menggantikan produk yang dikenakan tarif oleh kedua-dua negara tersebut. Pencerah Ekonomi Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, Profesor Dr. Jamal Othman berkata, situasi itu akan menarik lebih ramai pelabur luar negara ke Malaysia. Langkah itu dilihat dapat meningkatkan hasil ekspor negara dan kadar import dapat diturunkan pada harga lebih rendah. Our GDP will increase by 0.0002%. It is very minor, yes, but it is positive. That matters most. But of course, the two countries will be made worse off. China and US, both countries will see a big decline in trade. And perhaps, I believe, very soon they will sit down together and find ways to go out of the mess. And for vegetable oils, particularly oil palm, is poised to gain both in terms of output expansion as well as trade. Tambahnya, Vietnam merupakan negara yang akan menerima peningkatan paling ketara di dalam KDNK, diikuti negara-negara di Amerika Utara dan ASEAN kesan dari perang dagang tersebut. Profesor Dr. Jamal menyatakan demikian kepada media selepas menjadi panel pada diskusi meja bulat bertajuk Perang Dagang, bagaimana Malaysia menerima manfaat daripadanya di Bangi Selangor. Ia diadakan bersempena Persidangan Peneraju Profesional Kewangan, Perbankan dan Pelaburan 2018.